Terima kasih kepada sahabat-sahabat wartawan dan juga juru kamera yang hadir pada hari ini, yang mana saya bersama Ketua Penerangan Jaringan Malaysia, Saudara Tommy, bersama Ketua Pengarah Jaringan Malaysia Wilayah Persatuan, Saudara Faizan, dan Pengerusi E-Pangkor Malaysia, Saudara Aifin, dan saya Ketua Setiausaha Jaringan Malaysia. Pada hari ini, tujuan dan penyebab yang kami hadir ke Malaysia Insider adalah untuk menegaskan kepada Malaysia Insider bahawa mereka jangan sewenang-wenangnya menghina, mempersenda, menarik, mengheret Majlis Raja-Raja Melayu ke kancah politik, yang kita tahu pemilik sebenarnya yang masih bebas adalah, saya tak kira Datuk ke Tan Sri ke, nama dia Tong Kuan Oh. Di mana beliau pemilik yang kaya raya mendapat dana dari pelbagai pihak untuk menjalankan agenda asing, agenda yang halus bagi menghuru-harakan negara kita, bagi menghuru-harakan kaum-kaum Melayu Islam, dan juga untuk mengkucak-kacirkan Majlis Raja-Raja Melayu. Dan saya berterima kasih kerana nasib baik pada hari ini kita hanya membuat tiket aman, dan kita akan berjumpa di Balai Polis Dang Wangi esok jam 2.30 petang dan membuat laporan polis terhadap manusia individu bernama Tong Koi Ong. Saya ulangi, di mana Tong Koi Ong yang menjalankan agenda di belakang mereka yang kita tidak tahu agenda apa, untuk memusnahkan rakyat-rakyat Malaysia, terutamanya umat Melayu berislam. Dan sekali lagi saya menegaskan, tidak ada rakyat Malaysia, jangan ada rakyat Malaysia mempercayai lagi surat khabar DH dan menolak Malaysian Insider di dalam hal ini. Kerana tiga-tiga media ini termasuk Radio BFM, mereka dibentuk secara jujurnya untuk menjalankan agenda-agenda telah lama dilakukan 5-8 tahun yang lepas, untuk mengucar-kacirkan kaum Melayu Islam menggunakan agenda mereka dan mengheret Majlis Raja-Raja Melayu ke dalam kancah politik. Ini permainan luar biasa yang dilakukan oleh agenda-agenda mereka. Dan saya ingin menegaskan bahawa untuk hari ini cukuplah kita mengatakan bahawa Malaysian Insider harus ditolak, harus tidak dipercayai oleh orang-orang dan rakyat-rakyat Malaysia, kerana berita yang mereka bagi, berita yang mereka raporkan adalah tidak benar dan fitnah semata-mata. Dan saya beri peluang kepada E-Pangkor. Saya hadir hari ini, saya terpanggil sebab kita lihat kita mempunyai media, kebebasan media. Tapi kita lihat bila Malaysian Insider cuba membuat fitnah kepada majlis-majlis raja, kononnya menolak hudud. Jadi saya rasa ini politik yang tidak sihat. Jadi kita seharusnya sebagai rakyat Malaysia, kita terima kasih kerana negara kita sekarang aman. Negara kita cukup aman. Kenapa kita nak tiupkan isu perkauman? Jadi bila kita meniupkan isu perkauman, kita kena lihat negara kita tengah membangun. Nanti kita tidak mahu macam pelabur-pelabur asing. Kalau kita tengok negara kita jadi musnah, siapa yang rugi? Kita yang rugi. Jadi hari ini saya datang mewakili Gerakan Melayu Bersatu Demi Islam di luar sana, memberitahu pada Malaysian Insider, cukuplah, jangan buat perkara ini. Dan saya minta juga pihak berkuasa seperti yang pasukan polis mengambil tindakan pada Malaysian Insider. Sebab bagi saya ini amat berbahaya. Saya minta pada mereka, ambil pihak polis, ambil tindakan. Sebab kita tidak mahu benda ni melibatkan perkauman. Itu penjelasan saya. Kita tambahan daripada Jaringan Malaysia sekali lagi menegaskan bahawa individu yang bernama Tong Kuan Oh ini harus didakwa, harus ditangkap, harus disiasat. Kerana sebelum ini Malaysian Insider menampilkan segala cerita yang fitnah terhadap mereka. Dan kali ini kami menegaskan di mana Tong Kuan Oh dan beliau harus ditangkap dan didakwa atas pemilik untuk DH Malaysian Insider dan juga BFM. Okay, thank you very much.